No. Yo. Kau apa? Baik. Besar eh. Dari dulu. Ha? Dari dulu. Saat terakhir. Macam mana starting dia? Lupa lah tu lagu. Bye. Betul. Dah. Ha, kau masuk. Masuk. Kau orang lambat. Masuk apa? Ha, okay. Hey, Rin. Yes. 5 saat. Lagu dangdut. Jatuh bangun. Jatuh bangun aku mengejarmu. Namun dirimu tak mau mengerti. 5 saat. Okey. Okay. Siapa nama? Syam. Syam. Dah cakap okey. Okey. Dah cakap okey, dah cakap dah. Dah. Okey, Syam. 5 saat. Teratai. Oh, teratai bunga indah. Engkaulah pujaan hatiku. Okey. Dah. Okey. Zaki Ros. 5 second. Lagu tiada lagi. Tiada lagi. Tak tahu. Terima kasih 5 saat. Lu nyanyi satu lagu. Kelakar kau apa tu? Lu cari pasangan gua. Dia cari alamat tu. Ingus meleleh tu. Cari pasal kau apa tu? Lu nyanyi tapi selengangan baju gua. Lengangan baju gua. Gua pun tak boleh tu. Lu cari pasal. Mentah-mentah badan lu besar gua takut tu. Gua selam tu. Ha? Lu cari pasal nampak. Dah lu gua tak nak nyanyi tu. Panjang nak cerita lu sabarlah. Malu gua tu gua tengah masak. Tak ada. Lu cari pasal. 5 saat. Terima kasih lu lagu lu nyanyi. Apa-apa lah. Apa mana boleh nyanyi? Ah, nyam dah, minta haya, cuma buka haya, minta apa. Dah cukup lagu. Duk, lagu Thailand duk okay, nyanyi. Cepat. Okay. Ni nak kuat. Jadi Islam. Jadi kafe. Allah. Dah habis. Duk, habis kan. Lu tarik kau apa enak? Mana? Nanti, last. Okay, dah. Dah. 5 saat. Dok, gua semua hidup tak boleh nyanyi, dok. Dok, tolong, dok. Tak boleh nyanyi bunyi, dok. Gua tak boleh nyanyi, dok. Tolong, dok. Satu lagi, satu lagi boleh. Okay, 5 saat. Hassan Salih, jeling-jeling pandang-pandang. Jeling-jeling pandang-pandang. Best power, dok. Okay, Nurul. 5 second. Someone like you. Alamak, lupa lirik. Tuduh lirik dia. Ya, lambat. Apa tu? Macam gitu. Okay. Dah? Dah. Okay. 5 second to sing. Okay? Ready? Kisah hati. Rasa kau lah kisah kau ke kisah apa? Okay, permintaan lah 5 saat. Kisah hati. Cinta kau dan aku takkan mungkin bersatu untuk saat ini di dunia ini. Okay, terus sekali ya. Okay. Kau tengah buat hal lagi ya. Aku bungkus kau lagi. 5 saat, dikasih awal dan akhir. Kau kekasih awal dan akhir. Kau kekasih zahir dan batin. Setelah ku sadari, tak ku mimpikan lagi. Alright. Itu saja. Rahmat, aku punya lagu suara kau, okey? 5 saat. Syair sebelum pari. Charles dia, aku tak tahu lagu. Lambat! Masya Allah, gila tak nak. Tengok je. Okay. Maaf, ni kerja tak pernah buat. Ini dia Adan punya request. Okay, Cik. 5 saat. Lagu lama. Perwira. Sikit je. Chorus. Aduh mak kau. Okeylah. Salah jangan ketawa Berwira di kala harapan hati penglipur kala sunyi. Baik sekali. Dari nyata. Okey. Okey. Dah. Okey, this is Masa Pada Sini. Akan eh tayo. Kita sama-sama Cik Anan, Di Anan punya father. Cik nyanyi sikit je, 5 saat. Sekarang ni lah apa-apa. Ready, go. Bagaimana kan ku mula? Dan apakah kata-kata
yang indah untuk diabadikan. Baik sekali. Nanti ada tanya lirik. Tak apa, tak apa. Short. Okey. Tengah sakit. On juga on. Kau bukan posting aku sini. Okey, tak. Okey. Okey, anytime. Kau nak peluk nanti sekejap. Tak, ini. Sekarang. Sekarang dengan Dianan. Tadi dia punya, punya mother and the father. Now the daughter. Okey. 5 saat. Ada setan. Astaghfirullah. Kau tak lari sih ada setan. Lirik. Tak tahu lah korang ni memang semarang lah. Boring. Aku pun kena sini. Okay. Okay. So far, this is what's your name, bro? Nama saya. Alhamdulillah, nama dia Oli. Kan? Now, dia ni one of Google punya mentor. Bukan. Yeah. Dia Google punya mentor. He's a very good guy. Senang untuk kita berbual, meluah-luahkan nasib tak, kan? Tak. Aku step. Jangan meluahkan kasih dia tak layan kau. Tak. Okay? 5 saat. 5 saat. Lagu. Kau kan kena nyanyi? Apa? Kau tengok! Lagu 5 saat, iklim suci dalam debu. Engkau bagai air yang jernih di dalam... Okey dah 5 saat, sorry. Di dak... Jadi saya ingin mengucapkan terima kasih kerana award ini. Saya amat berbangga kerana setelah Liverpool memenangi. Alamak, okay, Liverpool. Jangan sorang bos, aku tengah buang pemancing. Okay. Ha? Lain dia macam ni. Dia shoot video. Okay. Aku kasih kau 5 saat, kau nyanyi lagu yang aku choose. Okay. Kau jangan siap. Dah start video dah record? Dah record. Okay, tak apa. Kau dengar. Aku pun tadi, sini. Wah, janganlah. Joget crack lah. Okay, sini. Alah, lagu ni tak biasa lah, kau pun tahu. Okay, now. Ni Amir Ismail. Okay, from Google also. Jadi, Amir Ismail. 5 saat. Zahir Bakhtian, dunia yang fana. Dunia yang fana hanya tempat persinggahan kita sementara. Dah baik 5 saat dah habis. Okay, thank you. Okay, sekarang di sisi Sarah Liana. So, 5 second. Umbar Rindu. Okay. Tuhan tolong lembutkan hati dia untuk terimaku seadanya. Kena ku tak sanggup, kena ku tak mampu hidup tanpa dia di sisiku. Ku jatuh bro. Okay, anytime. Okay. Ni Amir Abdon from Conspiracy Talent Management. Okay. 5 second. Jom bila pengunjung rindu. Bila kekasih. Tak tahu lah. Aku pun tak tahu lah. Anytime. Okay, this is Amir Abdon from Conspiracy Talent Management. 5 second. Krimis mengundang. Ku sangkakan panas berpanjangan, tiada gerimis, tiada gerimis. Dah habis, senyum mahal bro. Okay, alright. Okay, this is Fazlino. Tak payah cakap lah, semua budak go glam. Lino, ready? 5 second. Syangin Laila Majnun. Di sana ya? Tak boleh kasih muka. Okay, go. Okay. Dah belum? Dah. Okay. Sekarang, sini sikit. This one, Asha Cosme. Okay. So, kita dengar dia nyanyi. 5 saat, Sheila Hamzah, Patah Seribu. Walau kau tiada di sini, tetapi tinggalkan. Now, kita dengar Asha Cosme. Kita dengar dia nyanyi. 5 second. Sheila Hamzah, Patah Seribu. Walau kau tiada di
di sini ku tetap ingat semua pesanmu. Ku hidup seolah-olah kau masih ada. Bisikan kata kepadaku, bilakah kau akan utuskan surat buatmu. Dah. Bye. Okay. Seorang yang muda 16 tahun, nama dia Mat. Bukan Matt tapi Mat. 5 saat Bruno Mars Grenade. I catch a grenade for ya, throw my head on a bed for ya, I jump in front of a train for ya. Nak nyanyi nak gaduh, baik juga lah. Dah. Dah. Okay, this is Easy Rockers. Dia salah satu, ramai orang yang admire cara dia main gitar. Dia pernah di Go Glam main gitar untuk Amir Ismail. So, 5 second. Kau gentil apa kau boleh gentil. Ready, go. Tak, aku okey, aku okay. Dah? Dah. Okey. Ni salah satu, tak, lagi satu orang daripada Go Glam. Nama dia Zuhilmi. Kita dengar dia nyanyi. Hey. Saat, cuma saat, Fantasia Bulan Madu. Eh, siap. Apa sekarang? Takkan besok! Demi cintaku padamu, kemanapun kau kan ku bawa, ke hujung dunia, ke bintang, ke jora. Okay, dah habis. Yang tinggi-tinggi apa tak boleh? Tak boleh. Jangan, jangan, jap. Angin kuat lah, tak boleh. Angin kuat. Tak boleh, tak boleh. Angin kuat. And, dah, tak boleh, tak boleh. And, apa? Sia. Laut dan pantai, musnahlah ilham, pedoman. Okay. Baik, perempuan cuma tidur tak boleh bangun lagi. Okey. Dah. Lalu. Okey. Next, lagi satu daripada Go Glam, Alif Jufri. Jadi kau nyanyi tau. Nyanyi insya-Allah. Saat is adakah mungkin? Tiap detik aku pasrah. Berdenyut nadi-nadiku. Oh, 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 inikah tandanya kau telah tiada. Cuba lepaskan, cuba bisikan, adakah ku akan bercinta. Cinta kita. Okey, tu je. Lupa lah, Lili. Cuba tengok skrin. This is Abang Syam. Dia Big Boss CMX International. Tak boleh. Okay. First thing bang, impian dulu. Impian untuk talent-talent, local-local talent kita. Okay, impian aku nak tengok orang semua, budak-budak Go Glam, local talent, setanding dengan talent-talent di dunia ni. Bukan di Asia, di dunia. InsyaAllah, kerja rajin-rajin. Aku percaya dengan bakat-bakat, dengan kerja keras dan yang paling important ikhlas. Buat kerja dengan ikhlas, itu yang paling important. Dan bila dah reach that tahap yang seharusnya, be humble. And the next thing is spread the word, spread the love, spread your knowledge to the rest lah. Itu je, support each other yang paling important. Okay, okay bang, tanya. Dengar ringan kasi dia. Bang, 5 saat. Seroja. Eh, seroja kau nanti ya. Aku letak aku perform dengan kita. Nanti boleh. Okay. Okay, best.